Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 44 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah dibenarkan discharge pada ward dari ward adalah sebanyak 5,615 kes, iaitu bersamaan dengan 80.9% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 18 Mei 2020 jam 12:30 hari, terdapat 47 kes baru yang telah dilaporkan. Oleh itu, jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 6,941 kes dan jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 1,213 kes. Ini ingin dimaklumkan daripada 47 kes baru yang dilaporkan, 21 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara. Manakala 26 kes adalah penularan tempatan, di mana 17 kes adalah bukan warga negara Malaysia. Sehingga kini, terdapat 13 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi. Dan daripada jumlah tersebut, 6 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, dimaklumkan bahawa tiada kes kematian berkaitan COVID-19 setakat ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia kekal sebanyak 113 kes, iaitu bersamaan dengan 1.63% daripada jumlah keseluruhan kes.